Assalamualaikum. Kami daripada set 15 kumpulan 6 akan membentangkan tugasan bagi kursus CJB 5222 Psikologi Pendidikan. Ahli kumpulan kami terdiri daripada saya sendiri, Aynis Karina, Ainul Awatif dan juga Ainul Maisarah. Untuk tugasan ini, kami akan membincangkan bagaimana guru boleh meningkatkan tingkah laku yang diingini dalam bilik darjah dengan memanipulasi konsekuen. Bincangkan contoh-contoh strategi yang boleh guru gunakan untuk meningkatkan tingkah laku yang diingini dan contoh-contoh strategi untuk mengurangkan tingkah laku yang tidak diingini. Jelaskan mengapa setiap strategi tersebut dapat digunakan. Slide ini menunjukkan isi kandungan pembentangan kami iaitu pengenalan, objektif, teori skena, strategi meningkatkan dan mengurangkan tingkah laku, berkaitan dengan pengurusan bilik rajah, kesimpulan dan rujukan. Saya akan mulakan dengan objektif pembentangan pada hari ini. Objektif pertama untuk pembentangan pada hari ini adalah memahami konsep konsekuen dalam teori tingkah laku operan iaitu Skinner. Yang kedua, mengenal pasti strategi guru untuk meningkatkan tingkah laku positif di murid. Yang ketiga adalah mengetahui cara mengurangkan tingkah laku negatif murid. Ialah saya akan mulakan dengan pengenalan. Pengurusan tingkah laku ini sangat penting untuk memastikan proses pengajaran dan pembelajaran PDP dapat berjalan dengan berkesan Kita perlu tahu bahawa bilik darjah merupakan satu persekitaran yang dinamik Di mana mm, setiap murid dalam bilik darjah mempunyai latar belakang emosi, sosial dan tahap motivasi yang berbeza-beza dalam sesi ini kita akan melihat bagaimana guru boleh menggalakkan tingkah laku yang diingini seperti sikap fokus, patuh pada peraturan dan bekerjasama. Pada masa yang sama juga kita akan membincangkan cara menangani tingkah laku yang tidak diingini seperti gangguan disiplin, sikap pasif atau kurangnya pelibatan murid fokus utama pada pembentangan pada hari ini juga adalah strategi guru untuk meningkatkan tingkah laku positif dan mengurangkan tingkah laku negatif melalui teori pelaziman operan oleh B.F Skinner. Baiklah, saya akan teruskan dengan apa itu teori behaviorisme. Teori behaviorisme menyatakan bahawa tingkah laku manusia boleh diperhatikan dan diukur dengan memberi tumpuan kepada pembentukan tingkah laku baru melalui proses pengulangan. Jika anda lihat di sudut belah kiri, tokoh utama di sebalik Konsep ini ialah Burhus Frederick Skinner, merupakan BF Skinner yang memperkenalkan konsep Operating Conditioning. Untuk memahami teori ini, mari kita lihat eksperimen klasik oleh BF Skinner yang menggunakan alat kotak operant ataupun disebut sebagai Skinner box. Dalam eksperimen ini, tikus diletakkan di dalam kotak yang mempunyai sebuah tuas. Pada mulanya, tikus tersebut bergerak bebas sehingga ia menekan tuas tersebut secara tidak sengaja. Sebaik saja tuas tersebut ditekan, makanan akan keluar sebagai ganjaran kepada tikus tersebut. Jadi, apa kesannya kepada tikus itu? Tikus itu belajar bahawa tindakannya menekan tuas berulang kali membawa kepada hasil hasil yang menyeronokkan iaitu memberi dia makanan. Maka tikus itu akan mengulangi tingkah laku tersebut secara berulang kali perimen tadi behaviorisme memperkenalkan dua mekanisme utama dalam membentuk manusia yang pertama adalah peneguhan iaitu reinforcement apabila kita memberikan sesuatu yang positif selepas sesuatu perbuatan tingkah laku positif itu akan meningkat atau menjadi tabiat yang kedua adalah hukuman ataupun punishment sebaliknya jika sesuatu perbuatan diikuti dengan kesan yang tidak menyenangkan tingkah laku negatif tersebut akan berkurang atau berhenti. Saya akan membentangkan uh, strategi guru dalam menguruskan tingkah laku murid khususnya bagaimana meningkatkan uh, tingkah laku positif dan mengurangkan tingkah laku negatif di bilik darjah. Um untuk meningkatkan tingkah laku positif uh, guru boleh menggunakan beberapa strategi. Yang pertama ialah peneguhan positif. Ah uh, di mana ini seperti memberi pujian lisan uh, seperti um, bagus Sarah kamu fokus atau ganjaran visual seperti pelekat bintang, markah merit ataupun sijil penghargaan. Jadi, perkara ini murid akan mengaitkan tingkah laku positif dengan pengalaman yang menyenangkan. Seterusnya, yang kedua adalah peneguhan negatif. Ini memberi ganjaran dengan mengurangkan beban atau memberi masa rehat tambahan apabila tugasan disiapkan tepat waktu. Seterusnya adalah sistem token ekonomi di mana murid dapat mendapat token aa, setiap kali aa, menunjukkan tingkah laku yang positif seperti aa, menyiapkan tugasan atau bekerjasama dalam kumpulan. Jadi token ini aa, boleh ditebus dengan ganjaran seperti masa rehat tambahan ataupun aktiviti kreatif. Dan yang keempat adalah dari strategi pemodelan tingkah laku aa, di mana guru atau murid um, menunjukkan tingkah laku positif, um, contohnya memberi salam, berkongsi bahan atau menunggu giliran bercakap. Jadi um, murid akan meniru tingkah laku ini. Uh, murid yang dimasukkan adalah murid uh, pelajar contoh. Uh, pelajar contoh. Jadi um, gabungan strategi ini memben membantu membentuk bilik darjah uh, yang kondusif meningkatkan motivasi dan dapat menyokong uh, perkembangan akademik serta uh, sasiah murid. Seterusnya, um, strategi tingkah laku yang tidak diingini. Um, guru juga perlu mengurangkan tingkah laku negatif dengan beberapa strategi. Yang pertama adalah hukuman positif uh, di mana Um, boleh dilaksanakan dengan menambahkan rangsangan tidak menyenangkan seperti teguran lisan atau tugasan tambahan. Jadi perkara ini dilaksanakan secara konsisten dan profesional untuk elak kesan negatif terhadap motivasi murid. Seterusnya melalui hukuman negatif. Am um, di mana dengan uh, mengaplikasikan strategi penarikan ganjaran. Uh, contohnya murid hilang markah merit tidak dibenarkan menyertai aktiviti kegemaran. Jadi dengan aplikasi strategi ini uh, murid akan kaitkan tingkah laku negatif dengan kehilangan ganjaran. Ketiga adalah tetapkan peraturan kelas dengan jelas. Um, seperti um, tidak bercakap semasa guru sedang mengajar dan tidak mengganggu rakan jadi uh, guru boleh memberi aplikasikan ia dengan uh, memberi amaran awal sebelum uh, tindakan diambil uh, dan yang keempat adalah strategi penghapusan ataupun dipanggil extinction um, guru boleh mengaplikasikan strategi ini uh, dengan cara tidak memberi respon kepada tingkah laku gangguan kecil contohnya membaling pen atau bercakap perlahan semasa pengajaran. Jadi bila diaplikasikan uh, strategi ini um, tingkah laku negatif akan berkurang secara beransur-ansur. Jadi gabungan strategi ini membantu mengawal um, tingkah laku murid secara berkesan tanpa menjejaskan hubungan guru dan murid dan mengekalkan bilik darjah yang kondusif. Uh, secara kesimpul keseluruhannya, gabungan strategi meningkatkan tingkah laku positif dan mengurangkan tingkah laku negatif um, seperti strategi-strategi uh, yang telah disebutkan tadi um, dapat membentuk persekitaran pembelajaran yang kondusif meningkatkan motivasi murid serta dapat menyokong perkembangan akademik serta sosial mereka. Terima kasih. Bagi perkaitan dan pengurusan bilik darjah, strategi manipulasi konsekuen memainkan peranan yang besar untuk membantu guru mengawal kelas secara sistematik. Apabila konsekuen seperti pujian, ganjaran atau tindakan disiplin digunakan secara konsisten, murid akan belajar bahawa tingkah laku baik akan diberi penumbuhan dan tingkah laku negatif akan ada akibatnya. Jadi, murid lebih terdorong untuk menunjukkan tingkah laku yang diingini seperti memberi memberi perhatian, menyiapkan tugasan dan juga bekerjasama. Dari segi implikasi pula, pengurusan tingkah laku bukan hanya bergantung pada peraturan tetapi dipengaruhi oleh hubungan sosial dan persekitaran kelas. Hubungan antara guru dan murid yang baik dapat mengurangkan konflik dan masalah disiplin. Manakala pengaruh rakan sebaya boleh menguatkan lagi tingkah laku positif atau negatif. Sebab itu, guru perlu mengamalkan keseimbangan seperti tegas dalam disiplin tetapi masih ada empati dan menyokong murid. Dengan cara ini, guru bukan sahaja mengawal kelas tetapi juga membantu murid membina konsep kendiri dan suasana bilik darjah yang kondusif. Sebagai kesimpulan, Tingkah laku murid dalam bilik rajah boleh dibentuk melalui manipulasi konsekuen yang konsisten. Peneguhan seperti pujian, ganjaran dan token mampu meningkatkan tingkah laku yang diingini kerana murid terdorong untuk mengulang pelakuan yang positif. Manakala hukuman serta penghapusan tingkah laku pula dapat mengurangkan tingkah laku yang tidak diingini kerana murid sedar setiap pelakuan negatif mempunyai akibat. Jadi guru perlu seimbang antara ketegasan dalam disiplin dan sokongan emosi supaya wujud suasana kelas yang kondusif serta membantu perkembangan murid secara menyeluruh. Sekian saja daripada kumpulan kami. Terima kasih.